Mahasiswa persilakan kedudukan pertama bagi kelas 5 sains, Muhammad Aiman Izzuddin Ismail. Kedudukan kedua, Saidatul Amirah Hidi Yunus. Kedudukan ketiga, Aiman Hazwan bin Hamid. Kedudukan terbaik baik kelas 5 MPB. Kedudukan pertama, Gwen Guti Justin Ras. Kedudukan kedua, Farah Hanani binti Osman. Dan di kedudukan ketiga, Sally Anak Lintang. Kedudukan pertama bagi kelas 5A, Nurul Syahira binti Abdullah. Kedudukan kedua, Hasika binti Harfi Islam. Kedudukan ketiga, Syazwani Husna binti Rajin. Bagi kelas 5B, di kedudukan pertama, Norma Zarina binti Simon. Di kedudukan kedua, Nikes Dani anak Sibat. Ayo. Dan di kedudukan ketiga, Randy Open anak Cina.